Hai, Assalamualaikum. Okey, siapa di sana? Siapa di sana? Okey, hai, Assalamualaikum. Saya Azaidawati. Memanglah buat live daripada Facebook saya sendiri kan. Okey, hari ni saya nak cerita sikit tentang ASL Cosmetic Silky Cleansing Oil. Oh, eksklusif gila. Hai Aini. Hello, hi. Hai, hai sayang. Oh, my team dah masuk dah, dah masuk dah. Okey. So, sementara malam nanti saya nak buat live contest win and share. Hai Seri, hello. Okay, so petang ni saya dah pakai lipstick. So, saya nak tukar lipstick sebab saya nak keluar sekejap lagi dan saya nak menggunakan lipstick daripada ASL Cosmetic Creamy Matte. Okay, so sementara saya nak pakai ni, kenalah buang yang lama kan. So, nak buang yang lama ni, saya baru first time. Okay, ni kiranya unboxing lah. Unboxing Silky Cleansing Oil. Okay, saya sendiri cakap terang, this is my first time. Kita akan tengok apa yang ada kat dalam ni. Seal lagi, okay. Hello, hi Auntie, hi Ernie, hi Zalina Muhammad. Hello. Okay, this is my first time menggunakan Silky Cleansing Oil. But nak cakap kat hampa bahang, cantik, eksklusif gila tau kotak dia. Memang nampak macam so internasional. So, mari kita tengok apa yang kat dalam ni. Hai, Muzaffa. Apa khabar? Hari ni tak payah nak hembuh-hembuh dah. Tudung dah okey hari ni. Okey, mari kita tengok. Wow. Silky Cleansing Oil, okay, improve your complexion katanya. Ha, nampak? Bukan saja kotak dia cantik. Hai Zarina, hai. Malah dia bagi dalam packaging yang menarik, and then botol yang menarik, and then the seal, okay. So, jangan risaulah, okay. Memang dia protect gila-gila lah ni kan. Nah, kita buka, alright. Tunggu sekejap. Nampak tak? Jangan lari, duduk situ. So, mari kita tengok. Hari ni tudung kerah helok. Tak payah nak tiup. Memang tak payah nak tiup lah. Dia dah, dia dah kerah cantik duduk atas tu. Hai, man. So, nampak kan? Bukan saja duduk dalam kotak yang cantik. Dia bagi botol yang cantik. And then, siap dalam plastik lagi. Ha, kan? So, memang terbaik lah. So, kita, sebab saya nak keluar. Saya nak mengenakan apa? Lipstick ni. So, kita pulas sikit untuk bagi dia terbuka, okay? Hello, hi. Ni first time saya nak pakai, okay? Saya nak lipstick yang lama. So, what you do is ambilkan kapas. Hi, Fit. Okay, ambilkan kapas. Ni first time ni, tak pernah guna ni. So, apa nak jadi ni memang live ni. Hi, Ina. So, kita bubuhkan sikit atas ni. Alright. Sekejap eh. Bubuh sikit saja. Nice lah. Hai Emma. Siapa yang pernah dengar tentang ASL Cosmetic? Macam-macam ada. Daripada lipstick, conditioner tu rambut. Foundation, apa semua kan? Okay, kita just bubuh sikit saja, okay? Kita try dulu. Kita tengok apa yang jadi. So, this is cleansing oil, okay? Tengok. Sekali lah je. Serius lah? Shock, we're shock! Senangnya dah settle. Noha lah. Punyalah tadi bubuh melekat-lekat. Hai Ellie, kenal lagi ke Ina Mat Ali? Rasanya kawan sekolah dulu kan? Kita sekolah sama. Hai Emma, hai Fit. Kau Ida dah sihat? I'm wearing hearing aids now, Ellie. So insyaAllah sihat. Wah, best tu. Serius sangat-sangat. Tak payah tonyoh, best. Yes. Tak payah tonyoh. And then, rasa sangat macam, best lah. Serius. Just sikit sangat. Sikit sangat. Okay. Ha, Azan nak buang lipstick je sebab Azan nak gantikan dengan lipstick daripada ASL Cosmetic. So, ya Allah. Simple. Okay. Tak ada lah nak macam merah-merah muka ke apa.
Serius bang, hang best weh. Okay. Hai hai Fawio. Hai Fawio Osman. Hai hai Sharifah Salia. Alhamdulillah. Okay, so boleh dapatkan kalau siapa-siapa yang malas nak buang makeup, Azhar cakap tu terang kan. Kalau kita macam ada yang setengah makeup tu and then dia rasa macam stingy, sting kan, macam ni ke apa. But this is macam oily. Ha lah, kita sesuai sekolah dan satu taman. Oh ya ke, ya Allah lama lah no. Oh yes, time to tintong kat Amal Junas. Yang Cik Ripi cakap. InsyaAllah, insyaAllah. Okay, dia nak pi hospital ni. Ada producer Kak Ida, wife dia ada masuk ICU. Cannot reveal who. But nak pergi hospital sekejap. That's why yang merah menyala sangat tadi. Kita nak pergi tukar lah. Okay. So, hi Tika. Hello. Hello, hi. Hi Sahana. Nak solat senang, time nak cepat. Sangat-sangat senang. Sebab rasanya yang ni macam boleh masuk bag ke apa, nak travel semua senang. Okay, Azhar rasa kalau dengar-dengar macam ni, tak payah nak banyak-banyak sangat lah untuk mencuci apa semua ni. Rasanya lipstick tu punyalah punyalah tebal, punyalah macam, you know lah, tengok lah nampak kan. Memang tebal. Tapi sekejap je, dah boleh dah. Hi Irene, hello hi, hello hi. So, sangat-sangat recommend, sangat-sangat recommended. Okay, nak dapatkan yang ni, boleh dapatkan dengan siapa? Siapa lagi dengan hampa duk tengok ni lah. Dengan Azhar, okay. Nanti Azhar letakkan nombor telefon. So, siapa yang nak dapatkan ni, sangat-sangat eksklusif. Baru lagi, panas lagi. Hot from the oven, okay. So, dapatkan Silky Cleansing Oil. Kan, I'm so excited. I check pun excited. Oh, nanti Eli jenguk Kak Ida. Alright, cantik tudung. Oh, thank you H&M. Murah aja tengah sale lah itu. Berapa dapat? RM15 ke RM20 ke? Ha, okay. Saya ni memang suka barang yang quality tapi murah. Okay, sama juga dengan ASL kosmetik. Sangat-sangat berkualiti tapi harga sangat-sangat mampu milik. Hello Rob, how are you? Wow, my friend from UK is watching me doing some crazy stuff as always. So dapatkan Silky Cleansing Oil ni, okay? Harga dia murah saja, RM39.90 saja. RM39.90 saja. Rasanya kalau RM39.90 ni besar macam ni and then pakai 2-3 pump aja, tahan lama ni, insyaAllah. InsyaAllah tahan lama. So, siapa yang nak dapatkan Silky Cleansing Oil berharga RM39.90 tu kalau dekat Semenanjung lah. Kalau dekat Sabah Sarawak, ejen Sabah Sarawak aja eh. Azhar sama aja. RM42.90. Okay. So, sampai ke UK, live makcik. Kelas mak. Okay. Rob, if you're coming to KL, please do buzz me. InsyaAllah, insyaAllah. Alright, so hi Dila, hi Dila. So, satgi malam Azhar nak buat live contest. Siapa nak dekat sini nak join? Because Azhar akan bagi ding-ding-ding Creamy Matte. Okay, sangat-sangat eksklusif. Eksklusif gila abang hampa. Okay, so sekarang dah kita dah settle buang makeup. Okay, Azhar tak biasa sekejap eh. Nampak tak? Nampak tak? Product placement kena ada nah. Oh, nampak. Okay, so sekarang kita akan pergi ke Creamy Matte daripada ASL Cosmetic pula. Okay, Azhar pilih color Fresh Nude. Nampak tak? Yip. Alah, macam mana orang duk YouTube duk buat tu lah? Bagi macam tu. Macam YouTube. Fail, okay. Hai, hai Emma. So nanti malam Azhar akan buat live. Okay, boleh menang Creamy Matte ni, okay? Memang susah nak dapat sebab masih baru di pasaran, masih panas sahabat kahang. Like it, love it. So, this is the color, okay? Color Fresh Nude. Oh, dia abang kahang. Cantiknya color dia. Mari kita tengok pula dia punya ni, okay? Alright, bismillahirrahmanirrahim. This is not a tutorial, okay? Ni just nak tunjuk ke hampa cuci and then pakai lipstick. Bismillah. Hai Saloma, Saloma. Bismillah. Serius lah. Macam tu je. Weh, magang silkinya. Senangnya. Sekejap, kita tengok test lah. Jangan bagi cek jealous lebih. Fit, hang kena cuba Fit. Hai Izzuddin Fauzi. Hello, hai Ani Suraya.
my god, love it. Okay, terus-terang tu cakap, bukannya melekit. Biasanya cantik, cantik kan color dia. Tak melekit langsung lah. Selalunya kalau kita pakai lipstick kan, kita rasa macam kerah keki. Bukan keki, that's not the word. Macam kerah lah. Orang cakap berkerak. Orang Kedah cakap berkerak kan. So yang ni tak ada langsung. Huh. Dah kering dah. Huh. Okay, makan hilang tak sis? Tak makan lagi. Sekejap ni kalau akak makan, kita try. Okay, so siapa nak dapatkan krim mermaid ni, Azul cakap terang-terang, memang pakai memang best lah. Tak ada yang macam berkerah ke. Kadang-kadang kita pakai kerah kan, and then kesat tak bibir? No. Tak kesat. Memang tak kesat. And then the best part is harga dia nak abang gampang. Malah nak abang gampang lah. Tapi kena abang lah kan harga. Mana pi harga dia? Ha, sini nah, sini. Eh, tak reti lah nak buat macam YouTube-nya budak-budak. Budak-budak. Dak-dak WeChat ni. Dak-dak WeChat. Macam mana mereka pergi nampak dekat YouTube tu, ha? Ya, keram kan, eh? Ni lah makcik-makcik kalau buat live ni. Hai Anis. Hello, hai. Ah, senang. Pihak abang je lah kan. Apa harga berapa sebenarnya? Harga dia RM25.9 kupang je. Ya Rabbi. RM25.9 kupang je, nah. RM25.9 kupang. And then you can get this creamy mane. Okay, kalau yang tu nak bayar, kalau tak mau bayar, senang aja tunggu Azhar punya live satgi malam. Okay, just share and win. Okay, bukan itu sajalah. Tengok Azhar tengah bersemangat ni, bersengawangat wajah ni. Kemungkinan Azhar akan buat contest ni mungkin dalam seminggu 2 kali ke 3 kali ke. Tengoklah. Kalau macam hai Cik Nozila, okay. Kalau macam Azhar rajin terlebih sikit ke, kan? Kurang busy sikit, Azhar buatlah hari-hari, okay? Ni semalam dah buat, hari ni dah buat. Dia kira macam hari-hari lah ni kan? Rasa nak grab semua. Tak fit, memang kena grab semua fit. Dia okay, dia ada 5 colour, okay? Tapi siapa yang suka yang macam nude-nude colour yang tak macam earth colour, okay? Earth macam coklat ke something like that. Ada. And then daripada nude macam nude earth colour sampai yang middle macam ni pinkish sikit. And then kalau hampa nak yang merah ang-ang, habak gampang 3 batu boleh dapat. Boleh nampak dah tu dia mulut dia kan. Merah ang-ang. Hampa boleh. Ada juga Russian red nama dia, okay. Bestnya selalu mate kena pakai lip balm, tak nak bagi nampak kering. Seriously sis? Tak perlu. Saya rasa untuk Creamy Mate ASL Cosmetic, rasa tak perlulah sih. Dia macam tak adalah kering. Tak kering. Dia just macam ringan-ringan sangat. Rasa sangat-sangat ringan. Okay, sangat-sangat ringan. And then ASL Cosmetic ni ada banyak macam-macam. Ada brush, ada cleansing milk, ada foundation, over shadow. Buat apa? Eyeshadow. Serasa macam-macam lah ada. So, kalau nak dapatkan barangan ASL Cosmetic, boleh PM Azhar laju-laju. Tak payah PM lah. Call Azhar lah. Azhar ni, siapa yang boleh ajak Azhar macam mana nak, apa tu, nak pinkan, apa? Pinkan number di bawah ni. Nampak dah makcik-makcik, bukan makcik-makcik baru nak up ni, bukan makcik-makcik bicet tak reti-reti nak pinkan number. Cinta ada tak? Cinta mana? Rini Roslan. Hello, hi. Hi. Hi, dah balik sekolah dah? Hmm. Okay, anak dah balik sekolah dah. So, okay, saya nak dapatkan ni, okay. Cantik lah, memang cantik lah packaging dia. Memang cuci sat saja abang dengan hampa. Silky cleansing oil ni. Memang best lah. Warna dia pun menarik lah. Okay. Okay. Sangat-sangat menarik. So, tadi tak macam biasa-biasa warna kosong. Macam tu kan. So, dia warna hijau. Dia nampak lain sikit. Eksklusif. Ai? Ada photobomb. So, boleh dapatkan. Yang ni nak dapatkan pada Azhar pun boleh. RM39.90. Azhar ada stock. I have ready stock, insyaAllah. Okay, jangan risau-risau. Okay,
Yang ni lipstick RM25 sembilan kupang. Tak sabar nak try. Tunggu nanti sampai lah nah. Okay, pada ejen-ejen saya yang ada kat sini, tinggalkan nama telefon lah. Okay, siapa yang boleh dapatkan daripada ejen-ejen saya juga. Okay, nama tim kita ialah Glam Squad. Okay, dalam Glam Squad tu ada banyak-banyak-banyak lagi leader. So kat depan tu nanti ada yang Mas Glam Squad. So Azhar punya group is Azhar Glam Squad. But our main group is Hai Suzlina. Hello Kak. Ya Allah Kak, bila nak jumpa ni Kak? I nak tengok you menyanyi Kak. Okay, Kak Suzlina ni wife pada penyanyi Fredo. Aduh, bila lah nak tengok Kak dengan menyanyi. Minat gila. Both of you are my macam idol lah, best lah, loving couple ever. Nanti kita jumpa Kak. So, Azhar sekarang buat ASL kosmetik, jual kosmetik pula, gitu kan. So, kalau siapa nak dapatkan, boleh dapatkan daripada ejen-ejen Azhar kat bawah. Hai Norfiza, hai Zan, okay, boleh dapatkan kat bawah. And then lagi satu, yang tu kalau nak dapatkan produk. And then kalau nak buat side income, okay, sampai mostly Azhar buka ni open tak banyak. Okay, Azhar hanya buka dalam 5. Maximum 10 je, because saya tak nak ramai-ramai sangat. WhatsApp, okay, WhatsApp saya ni, saya punya agent kat bawah 017-348-4550. InsyaAllah one day we will meet Suti. InsyaAllah nak juga tengok akak nyanyi. Hai Zainal, Zainal, okay. So kalau nak Azhar open tak ramai, 5 hingga 10 orang saja. So siapa yang nak jadi ejen Azhar, Azhar cakap tu terang eh, Azhar punya marketing memang all out kau-kau. So kalau you guys nak jadi tim Azhar, Azhar akan push every Azhar punya ejen. Sama macam Aini ni juga, okay. And then marketing Azhar memang lain daripada yang lain. Azhar takkan sebutan-butanya akan ambil daripada HQ. Azhar terima kasih sangat sebab HQ bagikan semua all the info and everything. But I will do my own strategi marketing, or you name it lah, lebih kurang macam tu. So we're gonna be a very very unique team, lain daripada yang lain. So orang akan ingat Glam Squad gitulah. So nak jadi agent pun boleh, nak jadi dropship pun boleh, tak ada masalah. Just name it, okay, just bolehnya, sebolehnya aja nak buka kepada siapa tak, ibu tunggal macam Azhar, okay, pada pelajar, suri rumah. And then mostly kalau ada yang korang dah ada kerja tapi nak cari side income, oh biasalah kan sekarang ni kan, kalau satu kerja kadang-kadang tak cukup, kena yang dua kerja juga. So kena yang ni, just main kat rumah, just copy paste je, okay. Senang sangat nak jadi agent ni, sebab kalau join team Azhar, Azhar akan bagikan korang satu link Telegram. Kat satu ada beratus gambar, video, testimoni, ayat power, ayat untuk promo, apa semua. Apa, just copy paste saja, okay. Jangan kata tu je, video ke apa-apa semua pun boleh. And then dalam, kalau masuk team Azhar, Azhar akan buat video eksklusif untuk korang. Ha kan gitu. Hai Salata Zarida, okay. So siapa yang nak join, join cepat-cepat, sebab Azhar hanya buka hingga 5 hingga 10 orang je lah. Tak nak ramai-ramai kan, pening lah. Pening. Nak menjaga Azhar yang betul-betul nak, yang betul-betul nak aje. Okay, siapa yang betul-betul nak, bagi tahu Azhar. Kita Azhar akan guide daripada kosong. Sebenarnya dalam tim Azhar sendiri, alhamdulillah, jangan kata benda ni tak boleh jalan eh, Azhar sendiri ikut AS Legacy. Bulan kedua Azhar masuk semain-main je. Ingatkan menulat je dropship, tapi tiba-tiba macam best juga agent ni kan. Sekejap dia jadi masuk agent. Within 2 months, alhamdulillah, berkat muka tak malu Azhar ni. Dengan berkat muka tak malu ni, muka tembok ni lah kan. Oh, promote. Alhamdulillah, Azhar dah ada hampir 38, dekat 40 lah agent, okay, dalam masa 2 bulan tu saja, untuk AS Legacy. Tapi ini adalah different, is ASL Cosmetic. Walaupun daripada Datuk juga, Datuk Alif Syukri, tapi ini adalah dua berbeza. Sebab AS Legacy more to healthy punya produk, produk kesihatan. Kalau macam ASL Cosmetic, more to cosmetic product. Okay, so Azhar popek kat sini lagi kan. Azhar nak keluar jam pula kan, nak ke Ampang ni. So nantikan, kalau malam ni hampa nak lah, okay, creamy make eksklusif, tak ramai yang ada nah. Okay, siapa yang nak yang ni, just masuk nanti Azhar punya contest dalam pukul 8, win and share. Azhar akan bagi hadiah ni, insyaAllah. Kalau boleh, kalau betul-betul sayang Azhar, see first lah Azhar, okay, pergi dekat page Azhar buat see first. So bila every time Azhar buat contest ke apa,
Hampa boleh menang. So this is produk dulu. Mungkin nanti Azza akan ada bagi cash and every adalah nanti. Hi Honey Madu. Hello, hi. Best lah nama Honey ni. Siapa-siapa panggil Honey. Honey, I'm home. Kan macam tu. So okay guys, thank you so much. So siapa yang minat untuk menyertai ASL Cosmetic, okay, bagi tahu Azza. Azza akan guide anda. Okay, so lagi satu last. Apa banyak kali last lah, banyak kali last. Konok pula petiak ada orang dengar Azza Popet. So siapa nak dapatkan cleansing oil, silky cleansing oil, memang senang sangat nak buang, ataupun nak dapatkan creamy matte, okay, boleh dapatkan daripada Azza. Nanti Suhana lips tu kan, color merah tu pun ada tau Suhana. Nama dia Russian Red. Nanti Azza buat lagi, Azza akan review lagi, okay? So watch out untuk Azza punya contest, share and win nanti malam pukul 8. Okay guys, I need to go. Okay, more info coming your way. Jangan serik-serik dengan Azza. Kalau pun tak suka Azza meniaga, Azza just bukan nak suruh beli, suruhlah juga beli, tapi tak paksa anda beli. Just kalau boleh support pun jadilah kan. Kalau boleh letak kat sini banyak like ke, banyak emoji ke, boboh lah 5 ke 10 ke, sanggup ke tolong. Okay guys, alright, I need to go. Jumpa lagi Aini, ha, love, sayang saya punya agent ni, okay. Aini pun boleh dapatkan daripada Aini, okay. Aini punya stock ada, tapi insyaAllah Mami tengah sorting lagi, nak bagi kat 4-5-6 agent, nak tunggu lagi sikit-sikit barang, nak bagi pam, hantar semua sekali, okay. So stay tuned with me, insyaAllah, support lah saya nak meniaga. Bukan untuk apa, just untuk anak-anak saya, okay? Alright, okay guys, take care, assalamualaikum.